gravel grind. Alah, apa dah pasang lah. Eh, gila weh. Good morning, neighbors. Oh, bising sah. Aku kena band sah dari sini lepas ni. Itu je. Hey. Tak ada apa-apa pun yang dapat. Akar tu besar. Kalau ya, macam ada ikit ke okey. Eh. Dia pun kat belakang ya. Alamak. Benar. Eh, alamak. Hello. Eh. I don't know whether you say you are good. Malam ni yang kasi nak bikin ni. Jam. Bahasa dah lain. Betul lah. Ha. Lu cakap apa eh sini? Diorang dah tak speaking Malay macam kita. You're right. Yeah, mate. Agak-agak lagi berapa lama kita nak sampai ke destinasi kita yang dinantikan dengan air jus kelapa dan jus air tebu. Eh, sedap eh. Guna pula cincau. Elok. Ui, banyak. Cendol. Ha, banyak betul nak minum. Jom, cepat. Macam, masih krem apa? Ni ada, aku dah nak bedal dua ni. Kalau krem lagi, aku makan lagi. Ni mahal dia tu. Hah, dah siap? Boleh, okay. Okay. Selalu macam lah, selalu okay. Macam lah. Ayo. Elah eh, ayah besar-besar sama elah. Hehehe, marah. Foto lah. Serius? Whole life or what? Ya. Serius? Hey, long time you lah. Secondary school lah masuk. Cik. Kata relax. Kau berlumpur sah. Ada muka. Pedul. Kau bayangkan orang kampung naik basikal api tu. Cik. Pandai medan kita. Betul lah. Ibu baik. Action. Habis tayar kotor, pising. Ha, balik. Siapa tu? Lubung.
Jangan. Balik. Orang sana cakap jangan. Jangan. Dia bagi kek. Tak balik. Hingga. Terus, bukit. Bukit. Terus, bukit. Terus, bukit. Bukit ni. Bukit. Tinggi punya eh. Baik, sikit. Oh. Baik. Wadi. Baik. Nampak tu. Berlinak. Kan dah ambil lift. Kan dah ambil lift. Lift aku itu fire.